Okey. Okey, so topik hari ini unit 11 tingkatan 4. Okey, topik dia keunikan rakyat Malaysia. Keunikan rakyat Malaysia. Topik ini pun easy juga, Azan. Okay, nampak tu. So anything regarding perpaduan, all that, understand? Semua ini last year trial ada keluar dalam apa itu JPS punya, tetapi real exam dia tak turn up. Understand? Keunikan rakyat Malaysia pun mereka ada sentuh perpaduan lah. Dia mix dengan perpaduan, topik perpaduan. Tapi didn't turn up. So tendency for this year is a bit higher. Understand? Sebab last year tak ada soalan berkaitan dengan ini budaya dan sebagainya. Understand? But budaya perpaduan semua adalah topik yang senang. Kalau keluar saya rasa student boleh score. Boleh? Okay. But make sure you know the points lah. Sebab masalah dengan you adalah kadang-kala you are a bit lacking on points. So apa you buat, you ulang-ulang balik benda yang sama. So a lot of repetition. Understand? So itu kamu kena avoid lah. So kena baca jugalah apa yang ada dalam buku teks. You cannot lari. Understand? Sebab idea tu banyak ada dalam buku teks. Points. Boleh? Okay. So we go through. Okay. As usual, kamu ada cadangan nilai. So you have nilai patriotisme. Sebab ini berkaitan dengan Malaysia. So maka keunikan rakyat Malaysia, so patriotisme comes in. And then kita kena rajin. Azan, kekalkan keunikan kita. Kita berdikari. Kita ada nilai keberanian. Keberanian dekat sini because it's not easy untuk maintain keunikan rakyat Malaysia. Sebab kita ada cabaran. Azan, and then kita kena berterima kasih lah. Sebab walaupun pelbagai kaum, we are okay. Azan, we still can amalkan budaya kita secara bebas. Understand? Okay, nampak? Boleh? Kita boleh amalkan kita punya apa itu pakaian, kita punya tradisi, all that. Understand? So kita kena berterima kasih lah. Everything is okay in Malaysia. Boleh? Okay, nampak? Okay, then after that, deh. Ini bahagian keunikan rakyat Malaysia, di mana buku teks kamu dia highlight macam inilah. Bahasa, elemen dia, keunikan dia, bahasa, makanan, pakaian, perayaan. So they divide benda ini kepada 4 bahagian. Azan, tak perlulah kamu hafal bulat-bulat, understand? Nampak? Just untuk pengetahuan saja. Nampak? So jangan takut. Okay, we go for the first kaum dalam Malaysia, kaum Melayu. So bahasa dia adalah bahasa Melayu. And then makanan dia, nasi lemak, rendang, okay, sate. Baju kebangsaan dia, pakaian dia, baju Melayu dan baju kurung, kamu nampak. Dan perayaan mereka adalah Hari Raya Aidilfitri, Hari Raya Aidil Adha. Aidil Adha means Hari Raya Korban lah. Understand? So you tahu benda tu. Dan kaum Cina as usual lah, kamu ada bahasa Mandarin, ada banyak bahasa dalam kaum Cina tu, Mandarin, Hakka, Cantonese, Hokkien. Nampak tu, ada banyak. And then makanan, dim sum, lepas tu kuih bulan, understand? Ingat yang simple one lah. Understand? Kuih bulan tu everybody knows lah. Understand? Dan baju kamu, pakaian kamu adalah Cheongsam, Samfu. Understand? Perayaan means kita ada Tahun Baru Cina dan juga Cap Gomeh. Understand? Okay, nampak tu. Cikgu sebut general saja. Okay, nampak. Dan kaum India, bahasa dia ada bahasa Tamil, Telungu, Malayalam, but maintain bahasa Tamil lah. Itu majority one. Dan kita punya apa itu makanan tosai, idli, lepas tu pakaian sari, doti, ini untuk lelaki lah. Perayaan Deepawali dan Thaipusam, the main perayaan. Dan ada juga satu perayaan yang famous tapi tidak letak dalam buku, iaitu Pongal. Pesta Pongal. Okay, nampak. Sebab ini adalah lebih kepada what is that? South Indian yang banyak dekat Malaysia compared to North Indian. North Indian we don't have. Azan, Okay, so Pongal. Lepas tu Kadazan Dusun is the main one dekat Sabah.
So kadang dusun kita ada makanan dia, tuhau, hinawa. Hinawa ini yang famous lah. Aset, lepas tu pakaian mereka kamu boleh tengok himpokut. Understand? Nampak all pelik-pelik one. Understand? Cuba ingat satu dua lah. Understand? They cannot ask sangat detail. They ask generally apa-apa match okay ready. Okay, dan perayaan kita ada pesta keamatan. Ini adalah lebih kurang pesta keamatan ini semua adalah lebih kurang macam Ponggol juga. Pesta menuai lah. Understand? Ponggol pun pesta menuai juga. Understand? Nampak tu. Sebab kita sembayang kesyukuran sebab kita punya padi semua sudah tumbuh. Understand? Okey, kita sudah dapat hasil dia, beras kita menuai beras dia. So kita syukur kepada Tuhan yang kita dapat makan. Sebab nasi adalah makanan ruji, the main makanan orang Asia. Okay, nampak boleh. Dan after that kaum utama dekat Sarawak is Iban lah. Iban. So makanan dia adalah manuk pansu. Ini semua pelik-pelik kan. Understand? So at least try to remember one lah. Iban. Pakaian dia adalah pakaian orang Iban tu. Understand? Tapi detail lah. Tapi kamu just ingat beberapa cukup. Understand? Okay, so dia ada sirat lah, kelambi lah. Understand? Dan perayaan utama dia adalah gawai, pesta gawai. Understand? Pesta gawai. Dan kita ada satu kaum juga dalam Malaysia, it's quite minority, kaum Punjabi. Kaum Punjabi means Cikgu Jaspal lah. Understand? So bahasa mereka adalah bahasa Punjabi, makanan mereka adalah chapati. Lepas itu pakaian mereka kamu tahulah, kurta pejama, nampak? Salwar kamis ada, serban ada, dan perayaan mereka adalah Hari Besaki. Besaki ini adalah macam lebih kurang macam tahun baru jugalah orang Sikh. Bermulanya kalender mereka lah. Understand? Okay, nampak. Boleh okay. So ini mereka bagi dalam buku lah. So you can see, ni lah benda-benda ini. Keunikan rakyat Malaysia. Nampak? Okay. Just ingat sikit-sikit main perayaan, makanan ke atau pakaian. Understand? Okay, nampak? Okay, now we go for contents lah yang penting. Okay. Kepentingan keunikan rakyat Malaysia. So, maksudnya actually mereka mengajar kita supaya satu, kita kena amalkan budaya kita lah sendiri. Understand? Kalau tidak nanti dia orang kata akan pupus, budaya itu akan pupus. Younger generation lama kelamaan tak amalkan, mereka tidak tahu. Understand? Maka kita kena turunkan budaya kita dari satu keturunan ke keturunan yang lain lah. Maksudnya kita kena ajar generasi muda untuk ikut budaya kita lah. Understand? Something like that. So satu budaya kita. Another thing adalah kita hidup dalam masyarakat majmuk, maka kita terpaksa respect. Kita kena terima budaya orang lain dan kita kena respect. Understand? Dan kita kena amalkan budaya kita sendiri. Something like that. So kena faham benda itulah. So penting keunikan rakyat Malaysia sebab kita kekalkan semua itu. Okey. Kepentingan pertama adalah, so dia ada 5 kepentingan diberi. Okey, kepentingan pertama adalah dia akan mengukuhkan perpaduan rakyat Malaysia. Macam mana perpaduan itu terkukuh? Sebab kita menerima persamaan dan juga perbezaan budaya. Ada budaya yang lebih kurang sama. So, macam orang Melayu dengan orang India ni, banyak dia punya budaya kalau kamu tengok pengaruh lah. Pengaruh orang India itu adalah dekat orang Melayu. Understand? Dia ada banyak persamaan dan juga ada yang perbezaan. So kita menerima persamaan dan juga perbezaan budaya so that rakyat hidup bersatu padu, perpaduan. Nampak? Okay, second kepentingan adalah kamu kena tahu
Dia akan mengukuhkan kestabilan politik. Kita tak bergaduh-gaduh kan. So politik kita stabil dan also ekonomi kita also stabil. Atau berkembang kita panggil lah. Sebab kalau kita amalkan budaya masing-masing, mereka tengok keunikan rakyat Malaysia, pelbagai budaya, maka ini akan menarik pelancong asing. Bukan saja menarik pelancong asing, tetapi pelabur asing pun akan masuk. Sebab negara kita adalah negara yang stabil in terms of politik dan ekonomi. Nampak? Okay. Next. Melahirkan generasi baharu yang mengekalkan kepelbagaian budaya. So maksudnya kita ajar youngsters lah. So maka lahirlah generasi baru yang mereka akan kekalkan apa saja budaya budaya sendiri, dan pada masa sama mereka kekalkan budaya rakyat Malaysia yang kita menerima dan menghormati budaya kaum lain. Nampak? So dapat lahirkanlah. Maka ini akan meningkatkan kesedaran tentang kefahaman budaya pelbagai kaum. Nampak? Kita faham budaya pelbagai kaum. At the same time, kebudayaan tidak akan ditelan zaman. Maksudnya kita tak mahu kebudayaan kita dan kebudayaan rakyat Malaysia kita pupus just like that. Sebab dia adalah penting untuk pelancongan. Pelancongan bawa income kepada negara. Understand? Produk pelancongan lah. So maka kita kena kekalkan. Next, mengekalkan keseimbangan. Keseimbangan dekat sini adalah kita panggil dia balance. Kita balance, kita mengekalkan keseimbangan antara kemajuan negara. Maksudnya negara kita semakin lama semakin maju, tetapi walaupun kita mengecapi kemajuan, pemodenan dan sebagainya, tetapi kita tak pernah abaikan kita punya warisan budaya kebudayaan kita. So maksudnya we maju, we are going advance, tetapi masih kita kekalkan warisan kebudayaan. Maksudnya kita memelihara jati diri kita, dan ini akan mengukuhkan persefahaman antara kaum. Nampak tu? Keseimbangan. Maksudnya we are balance. Kita bukan terlalu maju sehingga kita abaikan kebudayaan, warisan budaya tempatan kita lah, atau budaya sendiri. Nampak tu? So we balance. Kita dapat memelihara jati diri kita, identiti kita. Boleh Okey, dan kepentingan ini dia menjadi kebanggaan negara. Kebanggaan negara. So dia mencerminkan identiti negara kita. Image negara kita lah. Meningkatkan image negara kita as well. Identity means people will know. Macam kalau kamu tengok kita ada konsep apa tu? Dasar kerajaan kita. Dasar kebudayaan kebangsaan. According to dasar kebudayaan kebangsaan, maksudnya kita nak mengenal lah, kita nak wujudkan identiti negara kita lah. Understand? Maka dasar kebudayaan kebangsaan ini dibentuk, lebih kurang kita jadikan asas dia apa itu budaya orang Melayu lah. Understand? Let's say pakaian, we take pakaian contoh lah. Pakaian itu memanglah kita emphasize on baju Melayu. Baju kurung, all that. Atau kita panggil dia batik, kita ada batik, all that. So ini adalah pakaian orang Melayu lah, tetapi kita terima dia sebagai pakaian lebih kurang macam image kebangsaan lah negara kita. So bila let's say kalau kamu tengok negara kita, kita hantar pasukan kita lah, kontijen kita ke sukan, like say sukan SEA ke, sukan Olimpik ke, sukan Commonwealth ke. So perbarisan ada kan, macam sekolah kamu ada sukan, kamu ada perbarisan kan, rumah kamu sama macam itu, kita ada perbarisan dalam sukan antarabangsa. So kontijen negara kita, pakaian yang akan dipakai oleh setiap atlet negara kita, dan kita akan lantik seorang atlet jadi tukang bawa bendera ke whatever it is. Understand? Nampak? Selalunya kamu boleh nampak Dato' Lee Chong Wei ni. Nampak? Okay. So dia akan lead kontijen negara kita,
Tapi pakaian yang semua kita pakai adalah baju Melayu dan baju kurung. Understand? Okay, nampak. So dia melambangkan identiti negara kita. Something like that lah. So kita terima. Faham? Walaupun dia bukan baju bangsa kita, understand? Kaum kita, tetapi kita terima. Understand? So itu adalah keunikan raya Malaysia. Nampak? So kita bangga. Boleh image negara kita, identiti negara kita. Orang tengok saja baju Melayu, dia tahu ini adalah Malaysia. Understand? Okay, nampak. Boleh okay. Of course lah kita boleh pakai baju sari sari lah, chongsam and all that. Understand? Memang ada punya. Understand? Okay, nampak. Boleh okay, done. Next. It's not easy Sebab tu ada nilai keberanian. So kita ada cabaran. Okay, so cabaran ini, cabaran means essay, bahagian essay, favorite untuk essay. So ada beberapa topik yang ada essay cabaran tau. Itu adalah tugas cikgu untuk cari you soalan berkaitan, dan cikgu akan, of course dekat dengan exam, cikgu akan sediakan full answers for you to read. But at the moment, trial you kena hadapi. Understand? Selepas trial, kamu akan dibantu untuk buat persiapan terakhir untuk SPM. So at the moment kita cuba habiskan syllabus. Maksudnya dalam buku teks Form 4 until Form 5, semuanya cikgu ada explain kepada kamu setiap satu buku teks itu. Maksudnya I have taught you. Understand? Nampak? Tak ada bahagian yang cikgu miss. Understand? So kamu kena ingat daripada awal cikgu beritahu. Walaupun saya masuk bulan 3, tetapi sekarang bulan 10. Understand? Within 7 months, we already finish both. Going to finish both. Form 5 and Form 4. Understand? Okay, nampak. 24 chapters. Understand? Walaupun cikgu adalah orang yang jenis sibuk, selalu keluar dan sebagainya, not available. Tetapi on time, definitely I can finish. Understand? But next year will be more advanced lah. Understand? Sebab actually dulu cikgu mengajar, tetapi kelas cuma 2 jam lebih dan sebagainya. Understand? So now it's not practical. Understand? Maka cikgu terpaksa buat semula-semua dengan asingkan bahagian A dan juga konsep, dan asingkan bahagian essay. Understand? Tapi at the moment, oleh kerana kita rushing untuk trial, maka kita finish up at least bahagian A. Dan juga kita finish up dia punya kandungan. Kandungan is important. But kita sudah buat essay, so kamu tahu teknik jawab essay lah. So bila kamu diberi soalan nanti, you know how to you know roughly kamu akan tahu macam mana nak jawab. Okay? Okay, nampak. So try your level best for trial lah. Then maintain, yang penting adalah ada improvement sedikit berbanding dengan midterm. Understand? So jangan takut. Understand? You can face. Understand? Okay, cabaran keunikan rakyat Malaysia. Kekalkan keunikan rakyat Malaysia pun is a big challenge for us. So we have to face challenges. Okay, the first one adalah cabaran bahasa. Understand? Cabaran bahasa. So kepelbagaian bahasa. So dalam negara kita ada pelbagai bahasa. Understand? Setiap kaum dia ada bahasa dia sendiri. Understand? Nampak? Paling negara-negara besar macam India semua terlampau banyak bahasa. Understand? So kepelbagaian bahasa yang tidak dapat difahami oleh segelintir masyarakat. Bukan semua orang boleh faham semua bahasa lah. Understand? They have their own mother tongue as well, bahasa ibunda. Dan ini akan jejaskan komunikasi antara kaum. Sebab itu kita kena kita ada bahasa kebangsaan kita, right? So actually bahasa Melayu akan jadi alat untuk menyatu padukan rakyat lah. So ini adalah bahasa kebangsaan. So we have to terima and we have to master our bahasa kebangsaan. Master in a sense that dekat sekolah kita belajar very technical lah, iaitu tata bahasa, apa yang betul, apa yang salah. Understand? Tapi in the real world, after you finish sekolah, as long people when they talk bahasa Melayu, you can faham, is okay already. Understand? Dalam sekolah mereka ajar kamu
tata bahasa, peraturan berbahasa dan sebagainya, macam mana nak gunakan dengan betul dan sebagainya. Tapi in real world, you can understand what they are trying to say is sufficient enough already. So tidak dapat difahami, right? Pemahaman is okay already. Okay, nampak. Tetapi dalam sekolah lebih daripada itulah, sebab hampir semua subjek diajar dalam bahasa Melayu, bahasa kebangsaan kita. Boleh Okay, so cabaran bahasa is always there. First cabaran lah. Tapi we berpegang teguh kepada konsep kita mesti mahirkan diri kita dengan bahasa kebangsaan kita lah, bahasa Melayu. Dan cabaran ini boleh diatasi. But it's very difficult also. Okay, nampak. Dan kita ada, maksudnya orang, cikgu nampak ada pelajar yang boleh baca, tapi bila you tanya dia tidak tahu maksud. Itu too bad lah as well. Okay, next cabaran adalah cabaran budaya luar. Budaya luar means adalah kita memang terima tekanan betul-betul lah. Budaya songsang barat lah. Kita orang timur banyak terpengaruh dengan budaya barat. Kita kata barat maju. Understand? Kita nak pergi globalisasi. Nampak tu. So kadang-kadang budaya luar ini pun menjadi cabaran, di mana budaya songsang barat ini boleh menghakis jati diri dan budaya sesuatu kaum. Maksudnya budaya songsang barat ini masuk, dicampur aduk already. Understand? So you punya jati diri, your originality punya, you punya identity diri semua akan pupus dan mudah dipengaruhi dengan budaya negatif dari luar. So cabaran budaya, especially the youngsters, mereka mudah terpengaruh dengan sekarang. Kenapa pengaruh dia kuat sekarang adalah because of kemajuan TMK lah, internet dan sebagainya, dan gadget dan sebagainya, apps dan sebagainya, very fast. Budaya mereka akan belajar benda-benda negatif. Sama juga bila kita belajar bahasa, right? Selalunya bahasa lain kita belajar dulu bad word. Bad word yang kita tangkap lebih cepat. Okay, nampak. So sama macam itu. Budaya luar ini kamu nampak, dia mudah mempengaruhi kita, terutamanya yang negatif tu. Boleh Okay, next kita ada cabaran polarisasi kaum. Polarisasi, you must understand what is the word meaning of polarisasi. Polarisasi, polarization. Actually, cikgu beritahu kamu, polarisasi, dia adalah a kind of act lah. An act of dividing something. Nak pecahkan, memecah belahkan lah, something like that. Polarisasi kaum adalah perpecahan antara kaum lah, something like that lah. Understand? Okay, nampak tu. So maksudnya kaum-kaum ini, semua kaum itu memang mereka ada pendapat, kepercayaan yang berbeza, dan selalunya disebabkan itu they cannot get along. So kita ada dua pihak yang bertentangan. Sama sekali. Okey, sekali Okay. Kenapa? Sebab perbezaan prinsip, perbezaan pendapat dan sebagainya. Even kepercayaan usulah, pendapat, kepercayaan dan sebagainya. Nampak? So polarisasi kaum pun adalah satu masalah. So di mana cabaran, di mana dia boleh mencetuskan konflik yang berpunca daripada sikap tidak menghormati perbezaan adat
dan kepercayaan kaum lain. Lepas tu mewujudkan sikap perkauman sangat. Then sikap perkauman. Boleh okay, nampak. Because you cannot get along with certain people, so ini akan wujudkan perkauman dan boleh cetuskan konflik. Polarisasi kaum. So it's a bit difficult. Dan sebab itu kita dinasihatkan supaya kita, kalau nak perpaduan means, the first thing adalah kena terima perbezaan. You have to accept manusia adalah berbeza. Understand? Okay, nampak tu. Sebab tu orang India suka satu perkara, dia selalu beri tunjuk tangan macam ni. Mana ada 5 jari ini sama. Fingers. It's not the same. Nampak? Tapi kita tak boleh beroperasi satu-satu. Kita kena beroperasi sebagai macam ni. Baru tangan. Understand? So kita bersatu baru kita boleh achieve something. Otherwise cannot. Understand? Okay, nampak. So kita kena terima satu. Kita kena menghormati. Dan kita ada lagi satu. Itu dibuat oleh pemimpin, iaitu mengurus kepelbagaian. Kita kena terima, kita kena respect perbezaan itu, dan kita kena mengurus perbezaan tersebut. Understand? So it is not easy mencabar kerja itu. Sebab itu dalam topik ini kamu ada cabaran. Boleh Okey, dapat okey. Dapat. Dan the last one adalah cabaran sosial. Cabaran sosial dekat sini adalah, ini masalah terlalu fanatik lah. So kita panggil dia perasaan taksyuk. Taksyuk ini adalah, you ask me personally, dia adalah fanatik. You're very fanatic. Orang fanatik cuma tak boleh lah. Fanatik dengan kebudayaan sendiri. So dia akan fikir, dia akan ada satu fanatic feeling that dia ada best. Understand? Come on lah, understand? You jangan ingat you the best. Understand? Forever. Jangan ada ego macam itu, tahu? Understand? You tanya saya personally, nobody is the best. Everybody is best. Baru betul. Understand? So jangan pandang rendah terhadap kaum lain dan sebagainya. Understand? Dengan menganggap kamu punya kaum adalah the best. Understand? The fanatic fellas. Taksub terhadap kebudayaan sendiri. Understand? You shouldn't have this kind of feelings lah. Understand? Dia akan menghancurkan kamu. Understand? Even dalam football, cikgu beritahu football. Cikgu penyokong Liverpool, understand? Of course. People say Liverpool fellas are fanatic, MU fellas are fanatic. Ini dua cannot get along one. Understand? Musuh tradisi lah. Understand? Nampak tu. So Liverpool punya orang pun, mereka fikir macam ini. Apa dia? Liverpool kalah pun yang penting MU kalah. MU players will be telling no, yang penting Liverpool kalah. Understand? Nampak? So dia very fanatic. Understand? Akan nampak dia bangga dengan dia punya. Tapi sekarang apa yang berlaku? You hebat macam mana pun, Liverpool kata dia hebat, MU kata dia hebat, dua-dua pun kalah juga. Dengan kadang-kadang simple team also you can kalah. Understand? Okay. So you have to accept lah. Understand? Kadang-kadang kita kena accept, kita kena hormat opponent pun lah. Jangan terlalu fanatik. Understand? So perasaan taksub terhadap kebudayaan sendiri. Dan kecelaruan identiti bangsa. Kecelaruan dekat sini adalah, kecelaruan ini adalah lebih kepada pemikiran kamu. Pemikiran kamu kacau bilau. Because identiti bangsa kamu pun kadang-kadang kamu tak tahu tau. Understand? Jangan beritahu orang, ada orang yang tahu A to Z tentang budaya dia. No. Ada banyak perkara kita perlu belajar. Understand? So kadang-kadang pemikiran kita kacau bilau. Ini semua adalah gara-gara kamu terlalu fanatik lah. Understand? Okay, terlalu fanatik. Kamu ada kecelaruan identiti bangsa kamu. Understand? Okay, nampak. So you're not so sure, pemikiran kamu kacau bilau. Understand? It shows that pengetahuan kamu sendiri tentang budaya kamu. Even you ask me personally,
until now also banyak perkara dalam budaya masyarakat India saya sedang belajar. So I also want to know. Understand? Ibu bapa saya bagi satu tahap pengenalan saja, tetapi I have to explore and I have to understand my religion. Understand? Mana boleh seseorang itu tahu semua A to Z, 100% dia tahu tentang religion dia. No. Understand? So kadang-kadang kita boleh kecelaruan. Pemikiran kita berkacau bilau. So kecelaruan dekat sini adalah kecelaruan identiti bangsa. So kita sendiri belum kenal bangsa kita 100%. Dan ada di antara mereka kita yang terlalu fanatik as well. Understand? Okay, nampak. Tapi kamu kena tahu setiap kaum ini dia mesti ada pengaruh-pengaruh dia. Budaya lain ada pengaruh dia. Understand? Mempengaruhi kita punya kebudayaan lah, something like that. So we cannot be too fanatic. Understand? Okay, nampak. Dapat? Okay. Lepas itu strategi mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Strategi. Tapi yang ni adalah lebih kepada mengikut pihak. Strategi dia. So it start from us lah, diri kita. Diri kita apa kita kena buat adalah strategi. Apa cara atau strategi atau langkah, semua sama. Satu, saya kena menerima dan saya kena menghormati keunikan semua kaum. I cannot be taksub dengan saya punya sendirilah. I must terima and hormat keunikan kaum lain. Dan saya tidak boleh memandang rendah adat dan kepercayaan kaum lain. What lah, they have this kind of belief on? No. Understand? Kita tak pandang rendah. Itu dia punya hal. Dan pada masa yang sama, saya kena amalkan adat dan budaya dalam kehidupan harian. Maksudnya saya kena amalkan budaya, adat dan budaya saya sendiri dalam kehidupan seharian saya. Nampak? So ini kebudayaan kita sendirilah. At the same time, kita tidak memandang rendah terhadap adat atau kepercayaan kaum lain. Kita respect our theirs and kita amalkan ours. Understand? Senang. Dan what ibu bapa kena buat? Ibu bapa kena amalkan adat dan budaya dalam keluarga. So that means ibu bapa mesti jadi suri teladan pada anak-anak mereka lah. Understand? Then after that, mereka kena mendidik anak mereka supaya menerima kepelbagaian budaya. Understand? So parents talking fanatic, acting fanatic, they don't respect. So what do you expect the children? They will do the same thing. Understand? So you kena mendidik anak-anak kamu supaya menerima kepelbagaian budaya. Lepas tu another thing parents can do is adalah bawa anak kamu untuk menyertai aktiviti kebudayaan pelbagai kaum. Understand? So you can go and see lah pesta Tanglong kalau ada. Go and see what they are doing. Understand? Nampak? Macam cikgu orang India, tapi when it comes to hari Wesak, Buddhis punya, Buddha, cuma pergi juga temple Buddhis, tengok, understand, meditating there, understand, ya dah biasa. Understand, and then kita tengok satu perayaan orang India yang menerima penglibatan kaum lain, so macam Pongal lah, pesta Pongal ini diterima. Understand, kita nampak. Tapi ada juga yang negatif pun ada lah. We couldn't be bothered, understand. Tetapi kita terus amalkan. Understand, sebab ini adalah aktiviti kebudayaan. Understand, di mana kita nampak kaum lain juga menyertai kebudayaan, like they use the column, lukisan depan rumah kan. Understand, orang India yang colourful tu. Nampak? Boleh, and then kerajaan punya, what kerajaan supposed to do adalah kerajaan kena memperbanyakkan aktiviti kesenian dan kebudayaan di peringkat sekolah in terms of school level lah. Sebab itu kita ada satu program called Remove, perpaduan punya. Okay, nampak tu. And then kita kena memartabatkan dasar budaya kebangsaan. Baru tadi cikgu beritahu kan, dasar budaya kebangsaan. Yang contoh dia adalah baju Melayu, kita semua terima sebagai baju kebangsaan kita lah, something like that.
So mana-mana urusan rasmi kadang-kadang kita pakai batik dan sebagainya, it's okay, good. Understand? So kita tak boleh kata ini bukan baju kita, kenapa kita kena pakai. We are not fanatic like that. Kita terima. Understand? Okay, nampak. Dan even juga kita boleh nampak dalam radio, television kita semua, bila comes to hari ni, let's say Deepawali means you can see orang yang membaca berita mungkin orang Melayu, tapi mereka pakai baju Indianized habis. Dan kamu nampak juga sekarang poster-poster dekat tepi jalan semua, DAP fella, itu pemimpin DAP pakai baju orang India, lepas tu dia letak tangan macam ini. Understand? Nampak? Understand? So you can see. So kita respect. Understand? Ini semua adalah dasar kebudayaan kebangsaan. Understand? Dan kita juga kerajaan kena wujudkan juga museum mini kesenian dan kebudayaan. Maksudnya dalam museum itu ada bahagian yang tunjukkan kesenian kebudayaan masyarakat setiap kaum negara kita. Understand? Something like that. Understand? So that youngsters bila dia melawat museum semua, dia boleh belajar. Benda itu dia tengok dalam buku juga. Understand? Semua tempat cakap benda yang sama, so dia akan mula respect. Understand? Dia akan terima dan dia akan respect. Nampak tu? Boleh. We cannot poison our children, our generation. Talk bad about people. Understand? Nampak? So kita kena ajar mereka how to respect. So itu strategi ibu bapa lah, kerajaan dan juga diri kita sendirilah. Senang. Dan the last topic adalah as usual, perasaan. So kita rasa gembira, kita rasa syukur dan kita bangga dengan keunikan Malaysia. Rakyat Malaysia lah. Boleh? Dapat? Senang benda ni. So next kita habiskan question dia lah. Soalan topikal dia. Okay, nampak. So you boleh tengok gambar tu. Whenever gambar dalam Malaysia semua akan menunjukkan ni ada orang Melayu, nampak? Amoy Melayu, India ada, Chinese lah as usual. Nampak? So ini adalah satu yang kita nampak. Happy to see all this. Ini semua bangsa ada. Melayu, Cina, India, and then ini adalah Iskandazan fellas all lah. Semua ada masuk sekali. Okay, nampak tu. And then ini adalah pesta Pongal yang mereka celebrate dekat sekolah. Nampak tu? Boleh Okay. When we see all this, we feel happy to see. We are united. Understand? Okay, nampak. Okay. So soalan yang pertama, okay. Berikan 3 contoh keunikan rakyat Malaysia. If I write jawapan ini, keunikan, saya akan beritahu tentang pakaian tradisional. Bukan saya kena sebut sari all that. Understand? Apa keunikan Malaysia yang saya nampak adalah, contoh keunikan Malaysia adalah when it comes to pakaian, kita, ini budaya masyarakat Malaysia lah. So kita memakai pakaian tradisional. Tiga besarkan sedikit. Okay, kita ini kebanggaan kita lah, keunikan Malaysia memakai pakaian tradisional kaum lain. Seperti baju Melayu, baju kurung. Orang ini itu perempuan baju kurung, ciung sam. Dan sari. Okay, nampak. And then bukan itu saja, kita terima makanan tau. So macam pau, orang Cina punya understand. Nampak kita pun makan juga. Lepas tu apa tu banyak perkara lah, understand. Okay, so makanan tradisional. Makanan tradisional kaum lain diterima. Seperti all of us terima nasi lemak, tosai dan pau. Okay lah, kita bagi contoh macam tu lah.
Nampak? Dan bukan itu saja, kita meraihkan semua perayaan bersama-sama. So dalam Malaysia kita ada apa itu rumah terbuka. So meraihkan bersama perayaan. Perayaan Hari Raya Tahun Baru Cina dan Deepawali. Ini keunikan negara kita lah. Contoh keunikan. Maksudnya keunikan yang saya belajar tadi, semua ini kita terima. Kadang-kadang kita akan pakai baju kaum lain. Azan, okey, nampak perayaan semua kita sambut lebih kurang sama-sama. Makanan pun kita sudah terima, kaum lain punya makanan pun kita makan juga. Apa tu mooncake. Cikgu makan mooncake, understand? But I go for vegetarian mooncake lah. Azan ada nah, Azan nampak. Okey, berikan dua kesan terhadap negara. Apabila seluruh rakyat dapat mempertahankan dan mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Understand? Kesan apabila seluruh rakyat Malaysia. So seluruh rakyat Malaysia maksudnya rakyat Malaysia itu adalah watak. Apa kesan dia adalah terhadap negara? Okey, so kesan dia rakyat dapat mengukuhkan perpaduan kaum dalam negara lah, dalam negara kesan terhadap negara lah. Pada masa yang sama, rakyat dapat mengukuhkan juga kestabilan politik dan juga ekonomi, dua-dua politik dan ekonomi negara. Dia terhadap negara, kesan terhadap negara, dan maksudnya belakang-belakang itu kamu ada negara lah, so it shows that you memang kaitkan dengan negara. It's not very general. Boleh Okay, then next soalan. Bagaimanakah means automatic kamu sudah tahu bagaimanakah means cara anda, you, mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Jelaskan jawapan anda berdasarkan satu nilai universal. So, nilai mereka tanya as well. Mengekalkan itu memang ada dekat sini lah. Strategi mengekalkan. You. Ada dekat sini kan? Nampak? So, pandai-pandai kamu baca buku teks, lebih kurang kamu ada idea. One of the nilai adalah paling senang adalah antara kaum means the best nilai adalah toleransi. Nilai dia. So, give nilai. Berdasarkan nilai, just give nilai saja. Then after that, you beritahu. You punya cara. Saya akan menerima dan menghormati keunikan semua kaum. Keunikan semua kaum. And after that, kamu ada belajar tadi, saya tidak akan memandang rendah terhadap adat atau kepercayaan kaum lain. Senang sajalah. Is that what? We don't memandang rendah. Nampak? Dan kita amalkan adat dan budaya kita sendirilah. Understand? All that is adalah strategi untuk kekalkan keunikan rakyat Malaysia. The points is from the textbook. Okay, dan yang ni senang saja, cabaran. So actually kita ada 4 cabaran kan. Just give cabaran dia. Cabaran pertama of course lah bahasa lah. Okay, cabaran
cabaran bahasa. Nampak? Sebab itu even sekarang every now and then cikgu-cikgu semua, bila student punya performance jatuh, kita kena bagi, kalau meningkat kita cakap kelebihan kelemahan. So selalunya kita kena bagi kelebihan kelemahan kepada pentadbir. So maka selalunya mereka tulis apa tahu, satu komen, pelajar-pelajar penguasaan bahasa Melayu adalah rendah. Understand? How can forever we are telling the same old thing lah? We are not improving at all. So we supposed to improve, right? Understand? So cikgu nampak ada ibu bapa yang peka. Maka mereka daripada kecil lah, anak diberi extra coaching lah, iaitu mereka hantar anak mereka untuk BM tuition. BM tuition is a must, so that they master the language. Understand? By the time dia masuk menengah, dia dah okay, bahasa dah okay, means then you can learn faster. Understand? Penguasaan bahasa tu sangat penting. So the one of the cabaran is cabaran bahasa lah. Another one adalah negatif punya, luar negara, cabaran budaya luar. Dia boleh menyebabkan kamu lupa jati diri sendiri, budaya sendiri. Okay, dan selain daripada ini, kalau kamu nak bagi ekstra dalam exam, saya dah pesan kepada kamu, tulis dekat bawah lah, Roman 1, dia 2 sudah bagi, you nak bagi 3 boleh. Okay, so polarisasi kaum. Ada? Nampak? Ekstra nak bagi 1 cukup lah. Understand? Itu kita bagi ekstra bila kita tak sure. Giving extra for all lah. Understand? Nampak? Tapi yang ini semua 4 kita bagilah. Cabaran sosial also we got. Okay? Dapat? Okay? Okay, done. Nampak? So kita dah habis topik 11 form 4. So tonight kita habiskan the last topic of your form 5. Understand? So cikgu cuba habiskan cepat lah. Understand? Don't know lah whether you can start maybe 8 o'clock lah kita start, habiskan cepat. Understand? The last part. Okay? Okay children, wait, I'll stop recording.